First, hari ni nak ajar yang itulah, table of content tu senang untuk korang buat design dua punya project kan. So chapter 1, just chapter 1 dulu. Lepas tu pastikan bila nak buat introduction kat bawah tu, tekan shift, tekan enter. Setiap kali nak jarak je mesti tekan shift, tekan enter. Shift plus enter. Dia tak boleh tekan enter je, dia kena tekan shift plus enter. Barulah orang kata dia punya table of content tu format thesis. Dia sebab kita kena introduction dengan chapter 1 tu kena dalam heading yang sama. Kalau kita just enter je, nanti chapter 1 dengan introduction tu dalam heading yang berlainan. So kita kena buat macam ni. Okay, pastikan ni. Lepas tu tekan right click, tekan update to heading 1. Okay, lepas tu bila nak jarakkan, tekan shift plus enter. Tekan shift plus enter. Jangan tekan enter saja. Okay, then after that, kita boleh buat yang subheading tu. 1.2 subheading 1.2.1 subheading. Lepas tu kita boleh ikut format thesis tu, transformer semua. Okay, yang 1.2 ni kita akan select dan pilih ke update heading tu, my selection tu. Yang ketiga ni kita boleh bagi heading ketiga, update to trim my selection. Then after that dah settle dah, kita boleh pergi reference. Lepas tu pergi custom table of content dan tab header none, sebab kita nak ikut format thesis tu kan. So show level kita 3 heading, kalau ada 4 show level dia 4, kalau ada 5 show levels dia 5. Okay, macam ni. Okay, dah jadi. Lepas tu boleh lah susun ikut format thesis tu, bagi betulkan sikit macam ni ke. Kena betulkan sikit lah benda ni. Macam tu lah. So dah settle. So ikutlah format dia. So macam tu je lah.